mark. Check my mark. All right. Let's go! Enemy location confirmed.
check my mark. Nak pergi mana, bro? Bro, ada flare gun dalam rumah, bro.
Betul bro, ada 3 orang tadi. Ada seorang dekat rumah sebelah. Dekat kotak aku bro. Boleh sabotaj. Macam mana sabotaj? Oh tu ke function drone? Tembak orang boleh?
check my mark. All right. Here. Check my mark. Okay, baik. Check my mark. Okay, bro. Thank you, bro. Arah 75 ada sniper. Check my mark. Thank you.
Tak nampak. Lek, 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 nampak dia. Tak nampak, tak nampak.